Hai, selamat kembali kepada korang yang dah subscribe to channel. Teruskan support saya yang kepada yang belum subscribe to channel. Subscribe lah YouTube channel dan selamat kembali ke part 2. Hari ini saya nak install processor Ryzen 5 5600G ini ke dalam sini. So sekarang ni apa saya nak buat? Saya nak cabut saya punya prosesor saya. Saya jadi takut sebenarnya nak buka yang ni. Korang tunggu kejap Okay, sekarang ni kalau nak cabut prosesor ni, kita kena, kau nampak besi ni, kita tolak tepi sikit, atau kita tarik ke belakang ni. Okay, ke belakang ni masuk unlock. So kalau korang nak ambil, korang pastikan tangan korang kejap ni ambil macam ni lah, angkat macam ni. Tapi kena gentle lah prosesor ni, sebab prosesor ni pin prosesor ni dekat prosesor Ryzen ni, pin dia dekat prosesor. Kat soket ni tak ada, nothing. So saya nak cabut dulu, saya nak install yang baru, prosesor baru terus. Tunggu sekejap korang. So sekarang ni saya nak buka prosesor ni. Sebab nak buka prosesor ni kena hati-hati korang. Korang kalau nak buka prosesor ke apa korang kena very careful. Prosesor Ryzen ni memang very fragile. Saya nak buka ni pun dah shaking tangan ni. Saya takut. Sekejap korang, saya ni dulu lah. Saya pasang dulu prosesor ni kat dalam soket AM4 saya tu, kat motherboard saya tu. Nanti korang tengok result macam ni. Kat sini korang boleh nampak lah, kat prosesor ni korang nampak tak gold triangle dekat, sekejap saya cuba, korang nampak tak gold triangle dekat prosesor tu? Korang kena line up dekat soket AM4 tu. Itu take note lah. Jadi inilah saya dah install lah prosesor Ryzen 5 5600G dekat saya punya AM4 ASRock Steel Legend B450 dengan BIOS versi 4.31. Tak silap saya lah, latest BIOS daripada ASRock lah, website ASRock. So saya dah update lah yang latest punya. So korang tunggulah sebentar lagi. Oh ya, lupa, lepas kalau korang dah pasang prosesor macam ni, dah letak tempat dia, yang besi kat sini, kalau korang nampak ni besi ni korang tolak dekat, sebab tadi kalau daripada bawah korang, kalau dekat, sekejap, okay, kalau boleh lah, kalau korang pasang prosesor ni dekat soket dia ni okay, kalau boleh korang benda besi ni korang buat macam ni. Korang tengok, pakai satu jari, tengok untuk lock kan dia, tu satu. Dan kalau korang pakai AIO ke air cooler ke, korang masukkan je. Macam saya pakai ni AIO ID Cooling Aeroflow X240 AIO PNY XLR8 Gaming FPX RGB DDR4 3200 16GB. Okay, tunggu sebentar lagi. Okay, sekarang ni saya install saya punya AIO saya 240. Korang nampak lah. Ni screw AIO ID Coolingnya. Okay, korang tengok je saya buat apa. Sekejap Okay, setelah saya dah masuk ke 44 nut ni, korang nampak, bukan nut lah, maksud setelah saya masuk ke 44 screw ni, kalau boleh ambil screwdriver korang. Okay, korang lockkan dia macam ni. Korang lockkan dia, jangan lock ketat sangat. Takut nanti kalau lock ketat sangat, nanti prosesor ni dia boleh dekat ni boleh, sebab saya tak tahu sangat pasal CPU cooler ke AIO ni. Saya takut nanti bila korang terlampau ketat sangat, takut bila korang nak buka AIO ke air cooler, takut prosesor korang tu dah lekat dekat korang punya cooler ataupun AIO. Ni untuk peringatan untuk korang dan saya jugalah. Okay, korang tunggu sekejap ya, tu saya nak boot up. Sekarang ni kau boleh tengok lah. Okay, PC saya ni
Dia pakai APU je, tak perlu discrete graphics card. Okay. Kat sini korang nampak lah. Dia akan bagi tahu lah apa yang korang tengok dalam video ni dekat skrin saya ni kan. Okay, korang akan tengok lah kat skrin video ni. Okay, sekejap saya tekan huruf Y lah. Tunggu sebentar lagi. Saya tekan Y. Okay. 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 Sekejap. Okay, sekarang ni dah boot dah. Okay, dia dah boot. Okay. Okay. Okay, ni dia dah boot. Okay, kat sini korang boleh nampak lah. Korang tengok lah. Ryzen B450 Steel Legend, current BIOS dengan proses CPU ni. Okay, RAM. Okay, saya nak tahu prosesor ni support apa. Wah, Infinity Cache apa. Nanti saya tak nak buat apa-apa lagi. Saya nak just enable TPM saja. Dengan ni. Okay. Satu RAM 3200. Yang ni dari 1006 lah. Okay. Ni biarkan je. Okay. Apa features dia dekat dalam ni? Kita tengok. Wow. Okay. Okay. AMD overclock. Okay. Wow. Yang ni saya nak tengok. Apa? Advanced lain. Oh. Apa? Saya buat enable lah. Sebab saya tak pandai sangat nak trik-trik ni. Kalau AMD CBS ni. Wow. Oh my god, tak. Ni saya tahu. Tak payah. Tak payah. Sini untuk enable ya. Apa, saya just nak pause kejap video ni sebab saya nak save energy. Okay, kejap. Okay, tak mahu lah kalau tiba-tiba dia ni di sini. Ni saya main kat mana? DF kan. Ni kot kan. Kan, sorry. Kan. Kat sini kot. GFX configuration. Yang ni ni by auto lah. Saya buat UMA specify ataupun game optimize pun boleh, tapi saya ambil specify lah. Okay, lepas tu dia macam ni. So disebabkan motherboard ni support untuk apa ni, support okay, macam ni nak upkan VRAM macam ni. By default APU ni 512. Kalau PC korang RAM either 16GB more than 16GB. Okay, sistem RAM korang jadi 32GB macam saya ni, korang boleh select up to 16GB lah. Maksudnya 16GB punya amount RAM dia akan ambil daripada sistem RAM korang. So maksud kalau PC korang RAM RAM 32GB macam saya ni, saya boleh up to 16GB. Tapi nanti available dekat saya punya sistem RAM saya jadi 16GB lah. Tapi untuk gaming performance tu saya tak berapa nak pandai sangat lah. Korang sendiri kan boleh nampak sendiri lah.
So macam sekarang ni saya nak cuba up to 8GB dulu lah. Saya tak nak buat lah 8GB, 16GB, takut tak cukup more RAM. So sini tak payah, tak nak buat apa-apa dah. Tak payah. Okay, kat sini. Okay, dah settle. Okay, korang tengok dekat sini sebab tadi saya dah set APU tadi tu 8GB kan. So tengok sekarang ni prosesor yang saya pakai sekarang ni. Saya tarik tengah. Okay, ni prosesor saya pakai sekarang ni. So ni RAM saya lah. So saya dah tadi nampak ya, saya dah ambil dah 8GB. So macam mana nak tahu? So 8GB ni dia akan share dekat APU korang. APU ni lah, APU Ryzen lah. Sekejap je. Okay korang, sorry, saya minta maaf kalau buat korang menunggu lama-lama. Okay, ini adalah prosesor yang saya pakai sekarang ni. Ni spek prosesor. Ni mainboard ni lah motherboard saya. Ni RAM, memori lah RAM. Okay, korang boleh tengok sini. SPD ni jenis 45 RAM lah. Dan RAM korang ni adakah single rank ataupun dual rank. Sini ada timing table, apa benda korang tengok sini. Okay, sini adalah graphics ni bahagian CPU lah. Okay, sini korang boleh nampak lah AMD Radeon Graphics. Okay, korang nampak sini 15 watt. Sekarang ni on. Sekarang ni dia punya ni base, dia punya by default. Tapi APU ni 512MB. Korang kena ingat tak apa, sebentar lagi saya akan buat satu video macam mana saya nak upkan ni. Saya akan buat satu video macam mana daripada 5 atau 12 ni saya akan up daripada one by one, satu persatu sampailah maksimum. Tapi korang take note lah, nak increasekan dedicated APU daripada 5 atau 12 ke yang higher VRAM yang besar, kapasiti yang besar kan, korang pastikan korang punya sistem RAM korang tu lebih besar. Contoh 16GB x 2 atau 32GB RAM sistem memori korang. Pastikan example lah yang macam saya pakai sekarang ni 16GB RAM. 32GB of RAM, 16GB x 2. So kat sini saya nak tunjuk lah bahagian benchmark lah. So saya kat sini, saya tekan sini. Saya buat CPU bench. Kau tengok lah sini. Okay, inilah skor dia tersebut. Dan kat sini boleh compare lah. Prosesor tak adalah high end sangat. So contohlah saya compare dengan prosesor contohlah saya compare dengan ni 8700K 6 core double set juga kan. Saya compare kan prosesor ni dengan 8700K. Korang tengok lah, walaupun prosesor 8700K single core 550, multi core dia adalah 3701. Prosesor ni better lah, maksudnya boleh lah, bukan boleh lah, maksudnya bagus lah untuk korang nak main game, either 720p gaming low setting ataupun 1080p Full HD resolution monitor low setting sahaja. Kalau korang nak cuba increasekan tinggi, like macam medium, high, very high to ultra, korang akan tahulah struggle prosesor ni macam mana. Saya tak nak cakap banyak. Saya tak nak cakap banyak, bukan nak hina, tapi saya bagi tahu, saya pesan je. Korang tunggu sebentar, saya nak buat Cinebench sekejap. Okay, sekarang ni saya dah download dah program dan saya dah run program Cinebench R15 by Mason. Sekarang ni saya nak buat benchmark OpenGL grafik lah.
Saya nak run ni dulu dan saya buat run CPU benchmark pula. Saya nak tahu prosesor ni power tak power, dia punya score dia. Saya minta maaf kalau saya recording video macam tak berapa nak puas hatikan korang. Saya minta maaf awal. Ni saya recording video pakai tangan sebelah tangan saya je. Okay. Saya tak mampu nak beli tripod. In future mungkin saya kena beli jugalah untuk benda macam ni. Okay. Okay, dekat sini korang boleh nampak lah. Sorry, astagfirullahaladzim. Okay, kat sini korang boleh nampak lah dia punya OpenGL grafik punya FPS. Kat sini korang boleh nampak 127.93 FPS, quite high, memang cun lah. So CPU kita run CPU bench pula untuk score dia, adakah power ataupun tak power. Okay. Okay. Sekarang ni untuk CPU score ialah 1747 CB dekat Cinebench R15. So korang stay tune sekejap. Saya nak run program R20 and R32 pula. Not R2, R23. Sorry, saya minta maaf, my mistake. Saya sebut R32 pula. Nanti korang fikir instance kat lain pula. Okay, sekarang ni saya dah open program Cinebench R20. Okay, sekarang ni saya nak run ni dulu. Saya tengok prosesor ni bagus tak, power tak power, ataupun bagus tak bagus in term of multi core score dia. Power juga. Okey, dekat sini untuk score multi core score dia untuk prosesor ni adalah untuk ni benchmark Cinebench R20. Okey. Skor untuk prosesor ni untuk semua benda keseluruhannya ialah 4080 point. So dia boleh beat prosesor Ryzen 7 1700X, Intel Xeon E5 2697V2, Intel Xeon X5650, Intel Core i7 7700K, 6700HQ, i7 4850HQ, i3 3550 CPU, i5 5300U. So prosesor ni tak boleh nak beat, iaitu AMD Ryzen Threadripper 1950X 16 core punya prosesor. Okay, sekarang ni saya nak cuba run program Cinebench R23 not 32 ya.
Alamak. Nanti lah. Saya kena pause lah. Bosan. Kau dengar kejap ni apa yang saya buat ni bosan. Saya bosan ni. Okay. Sekarang ni saya dah load program Cinebench R23. Ini saya tak tahulah berapa lama lagi saya nak tunggu. Tak sanggup saya nak tunggu. Custom lah. Buat seminit lah dulu. Seminit je tak nak buang masa lama-lama. Kita buat custom test duration processor ni untuk single core dia dalam masa seminit sahaja. Saya tak nak buang masa saya 30 minit, sejam dan sebagainya. Saya tak nak buang masa saya. So saya buat seminit only. Okay. Korang tengok je dulu. Okay. Untuk single score Cinebench R23, processor ni punya single core punya bukan single core ni, multi core punya score sebanyak sebanyak 10,556 point. Wow, quite good. Maksudnya bagus lah. Dia boleh beat i9 9880H laptop processor, dan dia boleh beat Ryzen 7 7000. Tapi saya tak tahu why 2700X tak ada dalam list ni. Baru boleh compatible. Okay, sekarang ni saya buat test untuk CPU single score. Stay tune korang. Okay korang, saya kembali. Okay, so ini adalah skor untuk processor Ryzen 5 5600G untuk single score Cinebench R23. Ini dia 1426 point, 1426 single score point. Itu saja. Sekian, terima kasih. Okay, sebelum saya nak end recording ni, saya nak bagi tahu lah. Okay, kepada yang belum subscribe, tolong subscribe to channel saya untuk konten yang menarik pada masa akan datang. Okay, yang kepada yang dah subscribe, tolong share ni, tolong nonton video saya, komen ke apa benda. Kalau korang ada idea nak saya buat konten apa, bagi tahu je, komen je. Nanti saya akan macam ni tu, saya akan cubalah buat konten apa yang korang nak, tapi janganlah melampau lah, lebih-lebih. Lagi satu, yang kepada yang subscribe, support lah, share lah video ni dekat kawan-kawan korang, family member apa benda. Share je, tak apa, korang share je, support saya sampai saya capai 1000 subscriber. Sekejap saya tunjuk saya punya YT saya. Okay,
kat sini. Okay, ini adalah YouTube channel saya, main YouTube channel saya. Sebenarnya saya ada 3 akaun YouTube. Yang ni first. Lepas tu yang second lagi AMD Ryzen 7 2700X. Second. Third channel is JRIT Service Enterprise. Yang saya sengaja upload video macam ni dekat YouTube channel main saya. Biarlah random content ke apa benda, pasal handphone ke game ke, at least pun adalah unboxing review apa benda kan, berkata PC ni ke. At least pun tak adalah korang bosan kan. Tak semua orang lain, tak, saya tahu orang lain macam bosan tengok saya main game, cengok gitu kan. So korang subscribe lah. Korang ni subscribe macam ni. Kalau korang tengok ni, okay, korang subscribe, turn on notification bell icon, like video, comment, share. Atau ni tekan butang ni. Nanti kalau korang tekan ni, dia ada satu butang loceng sini, ada yang nombor bawah tu tak nak notification standard dengan all notification daripada video saya lah, YT saya ni. Okay, setakat sini sajalah saya punya saya punya video pada tengah malam ni. Okay, apa-apa pun, terima kasih kerana korang menonton. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berabah, jumpa lagi.